Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar guys? So hopefully you dalam keadaan yang sehat sentiasa dan sentiasa bersemangat dalam forex trading. Kan sebab forex trading ni dia perlukan semangat sebenarnya. Kan dia tak boleh orang lembik-lembik, orang letih-letih kan. Ada yang reply email saya, coach saya ni tak suka pada coach dah sebab coach cakap kasar. Kan saya tanya elok-elok dalam Facebook, saya dah beli produk coach, pergi seminar dan sebagainya. Tiba-tiba coach apa tu bising kat saya. Apa tu, dan akhirnya saya rasa sakit hati lah kan, what the fuck to her ditibai. Okay, saya satu, saya mungkin boleh kata minta maaf. Nombor dua lah, saya nak you juga jelas, iaitu you kena learn apa you patut learn kan, you kena learn apa you patut learn. Maknanya kalau you sendiri rasa macam perlu dipampered apa sebagainya, bukan tempat dia lah kan. Saya di sini ialah bukan bertindak nak jadi kawan you, saya bertindak nak jadi you dapat result kan. Saya bertindak ialah nak you dapat result. Dalam nak dapat result tu, dia juga melibatkan kepada, iaitu hari ni tajuk saya lah technical versus fundamental. Kan dalam nak dapat result tu, ini kita punya tajuk lah technical versus fundamental. Kan mana satu yang sebenarnya technical, mana satu yang sebenarnya fundamental, mana satu yang kaitkan. Ada yang kata, coach kau ni bullshit coach. Aku nak pakai macam ni je, teknik aku fundamental, sentiment, technical, baru power. Suka hati mak bapak kau lah, asal kau profit, kau faham tak? Sekarang ni kau tak peduli kau nak pakai apa benda pun, kau nak pakai fundamental saja pun tak apa, teknikal pun tak apa, yang penting ialah you punya outcome. So apa outcome you, alright? So saya nak bincang ni pasal kesan teknikal dan versus fundamental dalam kes kita ialah US Iran war, yang di mana gold patut tutup gap tak tutup gap. Semalam saya cerita pasal runway gap. Anda runway gap lah hari ni kan. So ini yang saya nak nampak, okey? Hi, saya Jero Azrul. Saya nak anda klik subscribe dan klik notification untuk dapatkan video dan update terbaru daripada Road to FTT. Alright, so welcome, apa khabar? Dan tolong kenalkan diri kalau you belum kenalkan diri pada saya. Tak kisahlah you tengok ni masa rakaman pun, saya running ni masa live. Tapi pada masa sama juga ialah saya nak you pergi kepada, iaitu apa yang saya nak you mula belajar, nak juga faham. Okay, nombor satu ialah you kena faham, iaitu of course, apa benda yang berlaku sebenarnya. Adakah tak boleh pakai technical ni, fundamental sekarang ni yang power. Kepala otak bapak kau berjambul kan, bukan macam tu bodoh. Tiba-tiba pula bodoh, coach kata dah okey dah, minta maaf, bodoh pula tak adalah, saja je. Alright, Mira kata best lah coach, mencarut-carut dapat energy. Saya kata mana ada kan, dapat juga tapi tak adalah. Okey, jom salam Fidaus dengan Buyung. Bodoh tu sebenarnya kalau you faham ya. Satu benda kenapa saya menggunakan bahasa-bahasa macam tu ialah bukan sebenarnya saya nak maki apa tu jampi serapah you pun, dia more on pada macam alamak serius ni, alamak macam meluar daripada kebiasaan kan, daripada ni. Saya faham mungkin tengah tempat lah you tak biasa macam ni, saya minta maaf. Tapi saya bukan berniat bercakap kasar, tapi mohon untuk sedarkan kita sama sendiri, mungkin cara tu tak sesuai dengan you, tapi saya juga cuba sesuaikanlah dengan apa yang kita boleh sesuaikan. Buyung daripada Brunei, welcome. Fidaus, welcome, dan juga welcome semua, apa khabar? Selalu kenalkan diri balik kan, jangan pernah penat dan jemu kenalkan diri kan. Kau ingat kau famous sangat orang kenal kau kan. Saya sendiri setiap hari pun saya coach Jero, saya proyek trader sejak 2007 sampai sekarang, hari-hari aku cakap kan, jangan perasan kita ni famous sangat kan. Saya tak pernah perasan saya punya mas, saya ni master ke, saya punya sifu ke, saya siput sedut ke kan, saya petai goreng ke, petai yang Mira minat sotong masak petai ke kan. Saya bukan macam tu, saya hanya orang biasa kan. Saya hanya orang biasa yang sebenarnya memulakan forex trading secara tak sengaja, pasalnya saya invest pada satu mamat ni $2,000 dan investment tu dalam 2 minggu habis $2,000. Dan saya start cari sendiri, saya gali-gali dan bukan senang pun, dalam masa 3-4 tahun barulah saya berjaya so-called crack the code. Itu pun terpaksa ambil 2-3 tahun lagi untuk grow account yang sangat slow nak mampus kan. Jadi ini yang saya sebenarnya, Mira daripada RTT, welcome Mira. Tengah order sotong sambal apa tu, petai ke? Jadi you kena clear dekat sini kan. Jadi tugas saya dekat sini ialah, bukan tugas saya ialah aku nak kau datang apa tu minum air basuh kaki aku tau, ataupun kau cium kaki aku tau. Apa yang aku nak kau ialah supaya kau ni berubah hidup kau kan. Apa yang aku nak ialah, aku tak kisah pun kau suka aku tak suka aku pun, aku peduli apa. Yang aku peduli ialah result kau bang. Kan, yang aku peduli ialah kau dapat hasil dan berubah hidup kau dari segi kewangan kau, masa kau, kesihatan kau kan, emosi kau, kau ada leadership, kau boleh buat something kan. Aku tak kisah pun pasal letak apa tu nak orang, oh kena aku jero ni, aku tak kisah. Kau tak respect aku pun aku boleh, kau benci aku pun tak apa, asal kau dapat hasil kan. Tugas saya dekat situ, faham? So Fidah kata sedap tengok kau sakat Mira. Saya tak sakat Mira, Mira yang sakaratul maut. Okay, Muhammad Rizal, saya Rizal daripada apa tu Perak, welcome. So siput berlubang pun ada macam-macam, saya sebut siput, siput pun datang, saya sebut babi, babi pun datang kejap-kejap kot. Okay, jadi
Saya nak you faham dari segi konsep ni. Saya nak you faham konsep ni. Dan kalau saya nak bagi tahu you ialah, saya bukannya ada jurusan PhD dalam matematik ataupun fizik kan. Malah fizik saya dengan teruk, kimia saya dengan teruk. Dengan dia tak ada kaitan dengan ialah, okay, nak forex ni kena ada jadi pakar mathematics. Aku mesti faham CP Along. Satu kali dua, dua, dua kali dua, empat. Bukan macam tu kan? CTCV. Kan? Bukan macam CTCV. Kan? Jadi, kita bukan jadi macam tu. Bukannya, tapi kau sekolah lelaki, aku perempuan. Allah, apa benda kau cerita ni? Kau tahu tak, perempuan, ikut statistik, lebih bagus trading pada lelaki. Lelaki ni semua berani mati. Kau tahu kenapa lelaki banyak mati? Bukan sebab dia penyakit. Sebabnya dia berani tentu pasal. Faham tak? Jadi, dan bukan juga kita ni perlu macam, tapi coach-coach ni hebatnya kamu, boleh bercakap kan? Bukan macam tu bodoh. Aku sebenarnya asal ialah datang daripada seorang yang tak pandai bercakap. Sumpah, lillah ta'ala. Kan? Saya sebenarnya datang daripada iaitu orang yang nak bercakap tapi orang tak suka saya. Tak pandai berkawan. Saya terpaksa pergi baca buku dekat library, saya ingat lagi. Dan saya terpaksa buku, saya ingat lagi buku yang betul-betul menolong saya dalam hidup saya oleh Dale Carnegie. Dia tajuk dia lah buku tu kecil daripada Dale Carnegie. Buku tu ialah How to Win and Influence Friends. How to Win and Influence Friends. Saya baca buku tu, saya praktik saya macam bodoh aku masa tu lah. Aku ingat lagi form 1. Dia kata first ialah, dia kata, saya ingat masa tu lah. Dia kata ialah kau tegur orang sebelum orang tegur kau dulu. Saya pun tegur orang, hai hai. Saya macam bangang. Semua orang cakap macam jandang kau ni jeruk kan. Jadi saya sebenarnya asal dekat situ sebenarnya, asal-asal dia. Jadi maksudnya lah, apa yang saya ada hari ni dan apa saya buat ialah datang daripada gain experience yang macam-macam. Dan the reason kenapa saya tahu pasal forex trading ialah saya been there. Itu je. Bukannya saya ni special ke, pandai sangat ke, hebat sangat ke, apa tu, terlalu bijak sangat ke. Tak ada sebenarnya. Saya adalah average je. Normal kan. Nak kata bodoh tak adalah bodoh sangat. Nak kata cerdik tak adalah cerdik sangat. Average je. Tapi yang buatkan saya ada result ialah pasal saya buat benda sama berterusan untuk jangka masa panjang. Lama-lama dia akan jadi mastery. So mastery datang daripada repetition. Kan? Mother of skill is repetition. You can always repeat, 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 repeat benda yang you cakap. Okay? So benda ni yang kena faham. Dan you kena bawa benda tu, dia panggil walk the talk. Kan kau hidup dengan apa yang kau cakap tu. Dan insyaAllah kau akan dapat benda yang sepatutnya. Dan kalau kata, coach kau boleh lah. Coach kau datang daripada keluarga yang kaya. Yang... Kau tahu tak, aku datang daripada keluarga yang mak aku cerita dulu ialah, bapak aku ialah orang yang tak nak bekerja. Kan, tak nak bekerja, tak nak berusaha pasal dia kata rezeki ni Allah Ta'ala. Hidup ulat dalam batu pun boleh hidup. Faham tak? Dia tak peduli pasal kehidupan ni. Dan mak saya pula dan bapak saya ialah sebenarnya tak habis pun dah jahannam. Kan? Tak habis dah jahannam. Maknanya sangat-sangat dari segi intelligence pun sangat out. Kan? Yang ada ialah kekuatan untuk hidup je, untuk survive anak dan sebagainya. So, jadi tak payahlah macam apa tu kau apa tu macam ni tak boleh, ni tak boleh. Tak, aku datang daripada keluarga yang bukan middle class tau. Aku datang daripada lower class. Kan sekurang-kurangnya ramai juga kawan saya datang daripada middle class kan. At least bapak dia ada profesional kerja government ke apa. Bapak saya tak bekerja, mak saya bekerja jual nasi. Orang Kelantan jual nasi, lepas tu datang apa tu datang KL, lepas tu kau ingat senang. 12 tahun kemudian baru ada harapan hidup sikit. Kan saya ingat lagi sampai KL mula-mula diludah. Saya diludah bang. Saya diludah oleh, saya tak tahulah apa gila orang tahun 80-an tu. Diludah kotor. Pasal apa? Dia ni orang Kelantan. Dulu kalau you tahu dekat Segambut ni, orang Kelantan ni orang yang paling dibenci. Bukan sebab orang benci sangat orang Kelantan ni. Orang Kelantan ni masalah dia tahun 80 ni sakai. Sakai apa? Dia pergi peras ugut orang, dia pergi macam dekat stesen bas, dia pergi apa tu cuba dapatkan duit kalau kau tahulah sesuatu KL masa tu. Jadi disebabkan saya orang Kelantan, so saya dicok fuck off kau. Dan saya diludah. Puh, sumpah lillah ta'ala. Kan, saya diludah. Masa tu saya umur 5 ke 6 tahun, saya jalan kaki. Lepas tu ada seorang ni yang lepas tu dia meniaga depan dekat mak saya tu. Dia ludah saya. Kotornya saya. Lepas tu dia cakap anak haram. Dia cakap kat saya. Dia cakap seorang saya jalan seorang, dia kata saya anak haram, dia ludah. Kotornya orang Kelantan masa tu. Dia nak cerita pada you. So, saya nasib baik tak besar jadi iblis je. Kan? Saya nasib baik, saya membesar, saya tak ada ambil benda sendiri. Saya rasa mau saya baru bunuh orang tu balik kan. Jadi, kalau nak cerita je lah. Jadi you kena clear yang sebenarnya ialah saya datang daripada background macam tu. Dan saya tak ada kaitan dengan apa tu pandai financial intelligence ke ataupun pakcik, makcik saya, datuk ke. Dan semua bodoh bangang. Kan semua datang daripada kampung. Kau faham tak? Kan in fact ada sebahagian besar daripada saya punya family pun masih lagi bercerita macam masa zaman dulu. Anak orang tua, anak orang ni. Masih lagi bullshit benda tu. Tapi apa yang buat pada saya, bukan saya bullshit masa benci dia orang, saya respect as they are. Pasal itu yang value pada dia. Tapi pada saya ialah, apa yang saya ada ialah saya ada macam ni dan saya cuba buat lebih baik. Bukan bermaksud saya ni datang daripada keluarga macam tu, saya tak boleh nak move. Kan saya daripada keluarga macam tu. Dan saya sentiasa cari masalah. Maksudnya ialah, orang suruh pergi sekolah, pergi bekerja. Lepas tu, apa tu saya pergi sekolah dan saya tak nak bekerja. Faham tak?
Saya ialah orang yang macam tu sebenarnya. So jangan you ingat saya ni special ke apa, tak ada. Kau nampak aku macam ni, kau ingat berapa tahun aku buat benda ni, bang? Kan, kau ingat aku apa, daripada dulu lagi. Dan aku suka topik macam ni. Sebab tu aku bercakap-cakap. Dan dulu aku cakap ni tak ada siapa nak dengar apa, bang. Sekarang je pun nak dengar. Bila? Baru 2-3 tahun lepas. Tu pun start dengan 2 subscriber dekat Facebook, dekat YouTube. 2 orang cakap sorang-sorang buat live macam ni. So janganlah kau ingat macam oh gila dia macam ni. Gila apa je, aku sama dengan dengan kau. Cuma bezanya ialah ada strategi dia, ada teknikal dia, ada usaha dia, ada SOP dia, ada jalan dia. Setiap orang boleh jadi lebih baik. Setiap orang boleh jadi lebih bagus. Tak kira you datang daripada mana ke, you perempuan ke, you lelaki ke, ada pendidikan tak ada pendidikan ke, tak ada kaitan tu langsung. Kan? It doesn't matter where you come from. It matter where you want to go. Faham tak? Doesn't matter daripada mana kau datang. Jadi you kena clear kat sini. Memang suka bercakap. Buyung, betul. Hadi, Hadi lah bukti. Hadi antara orang yang terawal subscribe di YouTube. Saya pun tak tahu dia datang daripada mana. Saya buat live, ada 2 orang je subscriber. Dan 2 orang tu pula dua-dua tak live pun. Cakap. Faham tak? Cakap, pasalnya ada benda nak bagi tahu ni. Sebab saya punya message ni, saya nak ni saya nak bantu orang. Dan reason kenapa saya nak bantu orang ialah kerana saya nak banggakan mak bapak saya. Pasal apa? Sebab mak bapak saya meninggal sebelum saya berjaya. Dia meninggal dulu. Kan? Jadi itu antara benda yang saya duduk hari-hari duduk buat benda ni lah. Kau ingat aku bangun hari buat apa? Aku buat ni, aku buat Facebook ni sekarang ni. Kau ingat aku dapat duit ke sekarang ni? Kan? Aku buat YouTube dekat situ. Kau ingat aku dapat duit? Ah, dapatlah sekarang. Dulu tak dapat. Ya, dapat daripada advertisement tu. So lepas ni dekat YouTube aku, kau jangan skip iklan. Supportlah sikit. Baling benda ni. Baling kat kau sikit kan. Okay. Sekarang ni nak kau support benda ni. Okay. Sekarang ni apa yang aku nak kau tengok ialah, tolong lepas ni yang YouTube ni kau jangan skip iklan. Bagilah sikit duit. Duit tu bolehlah juga kita bagi sedekah ke sebagainya kan. Ha, bagi kat Mira sikit ke, beli gincu ke kan. Ha, beli apa, Chong Sam, dia nak, dia nak raya Cina. Kau tahu tak Mira ni Cina, kau tahu? Nah, dia berupa je Melayu. Dia tu Cina sebenarnya. Kan? Alright. Nanti kita saya bongkarkan kisah dia sebenarnya. Siapa dia sebenarnya? Kan, dia sebenarnya Cina yang masuk dalam Melayu untuk mengetahui rasa-rasa orang Melayu. Okay. So alright, so welcome. Apa khabar? Dah salam hormat Wan. Tolong ambil saya punya tu. Semangat sangat ni terbaling dia. Okay. Thank you. Alright. Say hi, cakap terima kasih kat Wan sikit. Oh, Wan tak masuk tangan je. Tunjuk tangan sikit Wan. Alright. Okay. Alright, so kita berbalik pada cerita itulah pasal technical versus fundamental, US, Iran dan juga apa tu technical versus fundamental, US Iran war, technical versus fundamental. Okay. Ada yang cakap ialah technical power, ada yang cakap ialah fundamental power. Kan ada yang cakap ialah US power, lepas tu ada yang cakap apa tu macam-macam lah, fundamental power pun tak kisah kan. Ada yang maki hamun apa tu bodoh US dengan Iran berperang, bodoh lah pasal apa, dia tengah sell, dia float. Okay, so jadi sekarang ni apa yang saya nak you clear lah, rupanya patutlah muka dia macam Cina. Bukan macam Cina, memang Cina. Bukan macam dah, memang Cina. Okay, dia bukan macam dah, dia Cina. Clear cut kat situ. Okay, so jadi sekarang ni apa yang saya nak you nampak lah, satu ialah lepas ni BFM dia, Borat Forat Mira, you boleh hi ke, you tanya dia apa benda suka hati you lah. Okay, so sekarang ni antara benda yang saya nak you clear lah, satu ialah kita cerita pasal isu teknikal dulu. Kita cerita isu teknikal lah. Mata sepet, saya rasa silap tu mata sepet tu. Okay, dia Cina murtad. Okay, so sekarang ni kita pergi pada teknikal. Teknikal tu ialah you kena tengok itu daily, saya tulis kat sini dulu, daily, weekly dan juga monthly. Okay, daily dan juga weekly dan juga monthly. Lepas tu saya nak you tengok dekat bahagian sini, weekly dengan monthly. Alright. Okay, first sekarang ni ialah, sekarang ni ialah saya nak tahu ialah daily, weekly dan juga monthly. Okay, untuk pengetahuan you, kalau kita dalam technical, you kena faham ialah weekly dan daily, weekly dan juga monthly ni terutamanya ialah dia akan ambil alih kadang-kadang 3 bulan ataupun 6 bulan ataupun 9 bulan sekali. Dalam kes kau nampak goal tak nak turun ialah pasalnya weekly dan daily ambil alih. Kan, kalau you ingat cerita saya lah, saya cerita pasal ialah datuk dengan nenek dia call. Kan suruh balik kampung. Orang tu nak pergi holiday, dia suruh balik kampung je. So tak jadi, terkejut holiday dia, patutnya downtrend, pergi pada uptrend.
Saya always respect bigger time frame, tapi you kena faham weekly dengan monthly ni dia lambat ambil alih. Kan? Tapi sekali dia ambil alih, dia sebenarnya ialah akan memberi kesan impact yang tinggi. Dan ini berlaku news besar biasanya. News besar tu bukan bermaksud news NFP yang kau takut sangat tu. Yang kau tengok FOMC, kan ada orang cakap FOMC ni coach ialah Festival of MC. Kan? Betul lah tu. Jadi, apa yang saya nak alat pada ialah weekly dan monthly ni adalah tempat di mana dia boleh ambil. Cuba kau tengok sebenarnya setup. Kau tengok Stosh Gila, kau tengok Baby Mastery, aku akan cerita benda yang aku buat lah. Kalau kau tengok setup lain, wallahualam, misawab kan. Tapi tak kisah, aku nak tengok setup lain pun. Tapi poin utama ialah, you faham apa dia buat. So, cuba tengok ialah dari segi teknikal, kita tengok pada weekly dan juga isu Brexit ke US-Iran war, patutnya you dah clear cut sebenarnya ialah dia ambil alih. Sebab tu you tengok, pada time frame yang H1, H4 daily, terutamanya kan, saya buat macam ni, saya tulis dulu kat sini, H1, H4, okay, daily. Ini zone overbought, oversold. Okay, saya masuk kat sini. So, ni zone overbought, ni oversold. Ni saya gambaran saya dalam bentuk ni lah. Tapi hopefully you boleh tangkap gambaran overbought, oversold. Okay, overbought, oversold, OB, OS. Okay, asal pula tak ada warna ni. So, OB, OS. Okay. Kalau you perasan, dalam kita punya case, kan, kalau yang, ya, sekali dia ambil alih, dia pergi jauh, betul. Jadi, ini yang dipanggil, saya ada sentuh dalam saya punya live sebelum ni, yang dipanggil iaitu free fly dan juga free fall. Free fly dengan free fall. Jadi, dekat sini ialah nama dia, dekat sini ialah overbought. Apa maksud overbought? Apa je ada overbought kat bawah? Apa aku tulis ni? Overbought dekat atas. Terang benda lain, tulis benda lain. Sekejap. Okay, so overbought dengan oversold. Overbought dalam penjual. Oversold. Jap. Dah tukar dah. Overbought naik atas ialah overbought lah. Betul lah tadi apa kejadahnya. Okay, so inilah overbought, oversold. Okay, so oversold maksudnya ialah Kejap. Mana satu OB, mana satu S? Macam mana saya boleh tertukar hari ni? Kejap saya tulis balik. Naik ialah overbought dan turun ialah oversold. Betul lah tu. Apa masalah saya ni? Okay. Mira ni kacau ni. Okay. Dia duduk usah-usah saya. Tahu lah saya handsome. Okay. Dan sadar. Tengok sikit. Okay. Belum buat lagi sekarang. Dia kata dia mencucuk-cucuk dada dia. You pernah tengok dada bergerak ni? Sekali. Nampak? Okay. Betapa sadarnya. Okay. Alright. So sekarang ni. Apa-apa kata apa-apa. Saya duduk cerita ni. dah lambat. Okay. So sekarang ni. Overbought, oversold maksudnya ialah jadi maksudnya ialah sekarang ni, iaitu di bahagian atas ni ialah overbought ni biasanya kita tengok dari segi macam kita tengok H1, H4. Okay, H1, H4 sebenarnya ialah iaitu apa saya nampak ialah kadang-kadang you nampak dia dah sampai ke atas tau. Maknanya kalau you main TRZ kan, you main TRZ, you kata okay semua dah sampai TRZ H1, H4 daily. Tapi dia tak turun-turun, dia terus naik. Pasalnya ialah weekly dan juga monthly ambil alih. Faham? Kan weekly ambil alih. Alright? So, jadi you kena cakap ini ialah oversold. Oversold sama juga you nampak orang dah berlaku. Tahu-tahu you kata, oh dah sampai time frame, dah sampai ni. Kenapa dia turun lagi? Lepas tu you cakap, fuck off lah. Bodoh lah, apa tu, teknik ni tak jadilah. Dia bukan teknik tu tak jadi. Kau tak faham konsep multi time frame sebenarnya. Kan? Jadi, apa saya nak you nampak ialah, iaitu dia bahagian dekat overbought, oversold ni, pada H1, H4 daily, dia jadi tak valid lah. Dia jadi tak valid buat masa ni. Tapi lepas tu dia valid balik kan. Overbought. Saya tulis balik dekat sini pasal dawat hitam ni tak ada. Lepas tu oversold. Okay, overbought, oversold. Okay. So, overbought, oversold. Apa jadah ni? Alihkan dia kejap. Takut terambil balik. Okay, overbought, oversold. Iya. Macam pair GJ kan. Dia terus turun. Pasalnya, benda macam ni. Jadi, oversold, overbought ni, dia H1, H4 daily yang biasa kau pakai tu, dia tak berjadilah. Lepas tu kau cakap teknik tu bodoh. Bangang. Pergi cari teknik lain. Pergi cari master lain yang boleh tunjukkan 1K withdraw hari-hari dengan modal 10 USD je. Kau duduk cari benda tu lah semua hidup kau. Lepas tu kau tak ke mana-mana kan. Jadi bodoh, bangang, blur. Kan? Dia sama kes macam ni. Saya buat kajian. Kan? Saya tengok. Dulu saya sangat macam saya tak berminat dengan kereta, tapi dulu saya sokong menjadi budak tipikal lah. Jadi macam minat dengan kereta. Kan? Jadi saya kata, wow, bestnya dia pakai BM, bestnya dia pakai Merc kan.
Tapi saya realise, saya pernah tengok satu kes, iaitu memang orang tu pakai BM, pakai Merce. Tapi lepas, lebih kurang dalam 7-8 tahun kemudian, saya tengok BM Merce tu buruk juga. Kopak juga kulit, apa tu, kereta dia. Jadi saya realise sebenarnya lah, saya sebenarnya terhalusinasi dengan kemewahan, tapi kemewahan tu tidak kekal. Kan? Jadi saya realise, so, apa yang saya boleh collect ialah, bukan collect material ataupun collecting, tapi saya kena collect memory lebih banyak. Compare. Sebab memory dia akan sentiasa segar dalam ingatan kita kan. Orang panggil lah, tempat jatuh lagi dikenang, ini kan pula tempat bermain. Faham Mira? Tak faham? Ya, samsa uliu cipap. Itu masa ni. Okay, habis apa? Awak ni mencarut dia. Mana mencarut? Ia uliu? Pak, oh cipak. Mana saya tahu? Okay. Belajar itu saya tanya. Tak. Okay. Okay. Alright. So sekarang ni, H1, H4 daily, you kena tengok lah overboard dengan oversold lah, dia sampai dekat atas tu dan juga sampai ke bawah. Jadi dia boleh push. Jadi you janganlah terkejut. You kata apa kejadian ni tak jadi. Tak jadi benda ni. Kan? Lepas tu jadi jangan you terus kata okay, dia tak jadi. So reason ni lah. Berarti you kata oh sebab fundamental ambil alih. Apa kejadian fundamental ambil alih? Kau memang cuba kau tengok betul-betul. Sebenarnya dah terjawab pada weekly dan juga monthly tu sebenarnya. Faham tak? Pada weekly dengan monthly. Clear? Jadi pada weekly dengan monthly ni dia ambil alih pada iaitu benda-benda yang besar. So maksudnya lah macam US war dan sebagainya. Dan tapi kata adakah kita confirm ni? Saya pada masa ni, pada saya lah, kalau jenis macam tahun lepas lagi saya cakap, kita memang strategi kita lah keep buying gold. So why kita keep buying gold? Bukan kita yakin sangat hebatnya kamu kan. Kita still tengok kita punya analisa. Tetapi risk kita tu kita ambil kurang kalau kita sell bermakna kita buy. Kan? Sebab recession memang sebelum ni lah, ikut data sebelum ni lah, memang sebab tu recession, sebab tu stock plummet ataupun stock stagnant, dia adalah kategori safe haven yang still orang akan keep buying untuk melakukan dipanggil risk aversal. Kan? Faham tak? Risk aversal. Ya, teknikal dah bagi hint awal. Jadi sebab tu saya kata elah, jadi saya kata pelik, oh, apa kerja ada teknikal fundamental mana yang betul pakai ni, ni you tak faham lah sebenarnya. Tapi kalau you faham, you clear apa yang you patut you buat. Faham tak? Tu antara benda yang saya nak nampak awal-awal. Lepas tu pada yang sama juga, US-Iran war ni, apa benda krisis dia? Saya akan cerita bab ni khusus, apa yang berlaku pasal US dengan Iran. Saya akan buat satu segmen khas, saya akan cerita pasal US-Iran, kenapa dia berperang sebenarnya. Tapi buat masa ni, saya nak bagi contoh, iaitu teknikal versus pada tu, US-Iran war ni memang dah berlaku. Maksudnya ni benda normal. Kan, benda normal. Dan bukan normal untuk kita lah. Untuk US tu memang dia kerjakan negara-negara yang berkaitan, yang ada kepentingan-kepentingan politik ataupun kepentingan berkenaan ekonomi daripada sudut-sudut berbeza. Okey, boleh? So, jadi sekarang ni, saya mesej saya simple lah sekarang ni. Saya nak you faham di sini, technical versus fundamental. Okay? Aslan guna FB wife. Tahu, takut bini. Okay. So, Zahra. Okay? So, overbought, oversold bermaksud ialah, dia boleh berlaku dan apa yang you kena faham lah ketika news dan juga krisis, monthly dan weekly akan ambil alih dengan lebih kuat dan lebih hebat berbanding dengan iaitu yang ni. Faham? Alright? Jelas? So, jangan terlalu macam letakkan diri itu dari segi macam terlalu apa tu mesti profitable ataupun mesti memang hebat dan sebagainya dari segi apa yang you buatkan. Dan jangan juga macam full majid itu pasal. Tapi saya dari cerita lah, saya nak you faham macam mana dari segi konsep ni untuk kita macam ada kefahaman untuk buat benda-benda yang kita boleh buat dan juga kita faham apa yang kita lakukan. Alright, saya message saya simple ya hari ni. Cerita saya panjang sebab saya dah intro pasal diri saya sikit kan. Saya rasa saya kena intro juga diri pasal sikit sebab mungkin you tak kenal pada saya kan. Sebab saya dapati ke belakang ni ramai orang ingat saya arrogant kan. Ramai saya menyakitkan hati orang dan sebagainya. Tapi you kena tahu saya ni datang daripada mana dan apa saya buat sebenarnya. Alright? So saya rasa itu saja untuk pengetahuan kali ini, untuk daily sharing saya hari ini, sebab saya tak boleh lama-lama, takut terlalu lama sangat. Alright, all the best. Assalamualaikum. Saya Kujuro. Saya ada ayuh kaya berjaya dari segi kewangan, masa kesihatan, hubungan dan fikiran baik, konsisten dan profitable trading. Alright, jumpa lagi dan salam hormat. Assalamualaikum.